Pukul 9 pagi anak Kak Ayah mari sini. Tengok pintu pagar buka, lepas tu pintu ni pun terbuka. Jadi apabila masuk dalam tengok ada beberapa kehilangan lah. Decoder, skrin CCTV, mesej rumput dengan mesej Hanan. Jadi tak ada lah. Pemilik sebuah pusat agro pelancongan di Kota Baru Kelantan kerugian hampir RM10,000 apabila pelbagai barangan dalam pondok kebun komuniti dilarikan penjenayah dalam kejadian pecah masuk. Mangsa Wan Noriah Wan Ramli 23 tahun berkata kejadian itu disedari pada jam 9 pagi semalam sebaik anaknya memasuki kebun komuniti itu untuk mengambil barang. Menurutnya, anaknya melihat mangga di pintu pagar utama tercabut sebelum mendapati pintu pondok turut diumpil. Menurutnya, barangan yang hilang ialah dekoder, monitor CCTV, mesin pencanai, mesin rumput dan kabel elektrik dianggarkan kira-kira RM10,000 yang dibeli hasil derma penduduk. Barang-barang itu sumbangan daripada masyarakat lah, daripada komuniti lah untuk ahli-ahli komuniti sini berkebun. Mesin rupu, alat-alat semua tu lah. Jadi dekoder tu kita banyak guna untuk buka bacaan Al-Quran semasa berkebun, nasi, zikir, gitulah. Menurutnya, pihaknya kemudian membuat laporan polis di Balai Polis Kubang Krian.